Salam sejahtera. Sekilas Fakta 3 Februari 2026 bersama saya, Kimilia Nur Azlan. Antara berita utama hari ini, Sultan Pahang, kuasa pengampunan bukan hadiah politik. Pilihan Raya Datuk Bandar KL, UIAM yang buat kajian bukan DAP. Langkah mayat kami, Dewan Pemuda PAS, Wilayah Persekutuan. Kita mulakan dengan berita ini. Sultan Pahang Al-Sultan Abdullah Ri Ayatuddin Al-Mustafa Billah Shah bertitah bahawa kuasa pengampunan di bawah perkara 42 Perlembagaan Persekutuan tidak boleh dianggap sebagai hadiah politik atau simpati beripadi. Sebaliknya, Baginda menegaskan kuasa pengampunan merupakan mekanisme perlembagaan yang sah dan berfungsi sebagai imbangan terakhir dalam sistem keadilan negara. Menerusi hantaran Facebook Kesultanan Pahang, Al-Sultan Abdullah bertita sebarang pengurangan hukuman tidak memadamkan sabitan mahkamah, rekod kesalahan atau menjejaskan prinsip kedaulatan undang-undang. Baginda turut menegaskan bahawa pengampunan bukan eksklusif kepada mana-mana individu, parti atau kedudukan tertentu. Jelas Baginda, setiap tahun ratusan banduan pelbagai latar belakang menerima pengurangan hukuman atau pengampunan. Dalam pada itu, Al-Sultan Abdullah bertita keputusan pengampunan dibuat melalui musyawarah lembaga pengampunan yang melibatkan institusi utama negara atau baginda menegaskan dalam sistem raja berperlembagaan, institusi raja tidak tunduk kepada tekanan politik atau sentimen awam. Beralih ke perkembangan selanjutnya. Kajian kebolehlaksanaan bagi mengadakan pilihan raya Datuk Bandar Kuala Lumpur dijalankan oleh Universiti Islam Antarabangsa Malaysia (UIAM) dan bukannya di bawah seliaan mana-mana parti politik. Perkara ini disahkan menteri di Jabatan Perdana Menteri Wilayah Persekutuan, Hana Yu. Kajian ini telah berlangsung sejak bulan Disember semasa mantan Menteri Wilayah. Dan kajian ini jangan takut, kajian ini dilakukan oleh Universiti Islam Antarabangsa UIA. It's a reputable university. Okay? Jadi kajian ini bukan dilakukan oleh orang DAP. Ini adalah Universiti Islam Antarabangsa yang saya yakin kajian mereka berkualiti. Hasil kajian tersebut akan dibentangkan kepada jemaah menteri untuk dipertimbangkan sebelum sebarang keputusan dibuat. Ia dijalankan susulan cadangan rang undang-undang persendirian yang dibentangkan oleh seorang ahli parlimen sebelum ini. Perkara ini turut diulas setiausaha agung DAP Anthony Lok. Konsep pemilihan Datuk Bandar ini bukannya perkara baru pun. Di seluruh dunia, banyak negara-negara demokrasi memang ada pilihan raya Datuk Bandar. Jadi saya lihat bahawa ini bukan isu uh, DAP. Uh, ramai juga pihak lain telah pun mencadangkannya termasuk saudara Kainije Marudin yang baru-baru ini dalam satu forum beliau secara terbuka mengatakan bahawa uh, Kuala Lumpur sepatutnya ada pemilihan Datuk Bandar supaya ada lebih banyak accountability Dan ramai ahli parlimen dekat Kuala Lumpur termasuk daripada Keadilan termasuk Nik Nazmi pun menyokong usaha ke arah uh, pendemokrasian di BKM. Sementara itu, Dewan Pemuda PAS Wilayah Persekutuan pula menifatkan langkah itu sebagai satu ancaman kepada kedaulatan Melayu dan keseimbangan perlembagaan persekutuan. Ketua Pemudanya, Azmir Syaswan Ahmad Suparmin, menegaskan PAS tidak akan berdiam diri seandainya langkah ini diteruskan. Dalam perkembangan berkaitan pilihan raya, Datuk Bandar Kuala Lumpur dilihat berpotensi membuka laluan baharu buat bekas Menteri UMNO Khairi Jamaluddin untuk kembali menonjol dalam lanskap politik negara. Malah berkemungkinan menjadi batu loncatan ke arah jawatan Perdana Menteri. Setakat ini, Khairi masih dianggap orang luar. Selepas dipecat daripada UMNO, manakala sistem pilihan raya majoriti mudah first past the post atau FPTP pula menyukarkan parti baharu untuk bertapak. Pilihan raya Datuk Bandar Kuala Lumpur jika dilaksanakan akan menjadi jawatan eksekutif pertama yang dipilih secara langsung oleh rakyat. Ahli sains politik Universiti Sunway, Wong Chin Huat berpandangan ia antara cara realistik untuk membuka sistem politik berbanding menunggu parti baharu menawan majoriti kerusi parlimen. Namun Carangan ini berdepan tentangan khususnya daripada parti-parti Melayu berhaluan kanan. Jika anda menyukai laporan yang dihasilkan KiniTV, kami amat berbesar hati jika anda boleh membuat sedikit sumbangan kepada kami. Anda boleh menyumbang dengan scan kod QR yang tertera di skrin atau klik saja pada pautan yang disertakan di bawah. Sokongan anda akan membantu Kini TV menjalankan peranan semak dan imbang serta menghasilkan lebih banyak berita yang berkualiti Terima kasih atas sokongan anda Bertemu kembali Suhan Jaya Penjagaan Rasuah Malaysia SPRM menegaskan peranannya hanya terhad kepada menyita dan mendapatkan semula wang hasil rasuah bukan menentukan bagaimana wang tersebut dibelanjakan uh, Kerja kami is about to save and also to forfeit the money uh, to the government, Under MOF it's not our duty uh, to make sure where the money goes itu kerja MOF, pada saya MOF atau kerajaan tahu bagaimana, yang pentingnya di sini kerja kami adalah untuk seperti mana saya sebutkan tadi, kita nak kembalikan, wang yang dicuri daripada rakyat, balik kepada rakyat how the money be spent by government is up to the government Azam Baki mengulas gesaan pemerhati rasuah Malaysia MCW yang meminta SPRM dan kerajaan lebih telus mengenai penggunaan 8.5 bilion ringgit hasil rampasan wang haram. Terdahulu, MCW turut menggesa kerajaan menerbitkan laporan awam secara berkala berhubung penggunaan wang rampasan selain pemantauan bebas oleh parlimen dan orang awam. Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur akan mendengar permohonan Timbalan Perdana Menteri Ahmad Zahid Hamidi bagi mendapatkan pembebasan penuh daripada 47 penduduhan rasuah melibatkan dana Yayasan Akal Budi pada 24 Februari ini. Perkara itu disahkan peguamnya Hisham Tepote kepada Malaysia Kini hari ini. Menurut Hisham, pendengaran itu pada asalnya dijadualkan berlangsung hari ini namun ditangguhkan selepas pihak pendakwaan memohon masa untuk menjawab hujahan pihak pembelaan. Katanya, permohonan pembebasan penuh itu difailkan pada 28 Januari lalu susulan keputusan Peguam Negara pada 8 Januari yang memutuskan tiada tindakan lanjut terhadap kes berkenaan. Menurut Hisham, selepas lebih dua tahun dilepas tanpa dibebaskan atau DNAA, adalah tidak adil untuk pertuduhan terus tergantung ke atas anak guamnya. Zahid sebelum ini diberikan DNAA oleh Mahkamah Tinggi pada September 2023. Sekilas Fakta kini berada di Spotify dan Apple Podcast. Imbas kod QR dan ikuti kami sekarang. Berikut beberapa lagi ringkasan berita untuk hari ini. Sekian sahaja daripada saya, Kimia Nur Azlan untuk Sekilas Fakta. Untuk lebih banyak berita, anda boleh melayari kinitv.com. Anda juga boleh mengikuti kami di Instagram, Twitter, YouTube dan Facebook. Dengan itu, salam hormat dan selamat malam.